Masih. Eh, Puan. Jangan lupa cakap. Wi-Fi kencang. Wi-Fi kencang? Eh, ini dekat Strim One Cent Thief ke? Oh, nak buat live stream lah. Eh, sini ada Wi-Fi kencang tak? Oh. Hanya? Ada rahsia apa dalamnya? Eh? Wi-Fi kencang! Kencangnya! iPhone boleh lah! Wi-Fi kencang! Bestnya kalau macam ni hari-hari! Nasib baik dah install Wi-Fi kencang!